best tu. Banyak diskon tu banyak juga tu. 60% tu. Sempena Hari Malaysia yang akan datang pada 16 September ni. Okay, kita nak tanya beberapa soalan. Hari Malaysia diraikan setiap tahun untuk memperingati penubuhan Persekutuan Malaysia. Betul atau salah? Betul. Betul lah. Betul. Hari Malaysia disambut berapa hari bulan? Hari Malaysia kita disambut pada 16 bulan September. 16 bulan 9. 16 September kan? Okay, top 3 makanan Malaysia kesukaan anda. Roti canai, nasi lemak dengan type yang favourite nasi goreng. Nasi lemak. Di dalam kot. Comfai. Nasi lemak, roti canai, lontong. Pernah dengar En Mumu tak? En Mumu. Yang delivery makanan tu eh? Ui, tahu. Oh, dah tahu lah. So, bersempena dengan Hari Malaysia, kita ada promo ataupun diskaun lah. Tapi 16 September ni je. Kita diskaun, kita bagi diskaun 60%. So, kira awak kalau beli nasi goreng daging tu melalui kita punya apps, kalau awak beli dalam RM30, awak boleh dapat RM18 diskaun. Okay, daripada kita. So, kita punya cutlery set dengan brush and mumu. Comel. Nanti tak? Comelnya. Nah, comel. Okay. Okay, terima kasih banyak, abang. Terima kasih. And Mumu, good food moving to you.